Penubuhan Majlis Pembangunan Keusahawanan Nasional MPKN mampu merealisasikan aspirasi Malaysia menjadi negara keusahawanan unggul menjelang tahun 2030. Justru MPKN menetapkan sasaran untuk membantu PKS menyumbang 50% kepada keluaran dalam negara kas negara berbanding 38.9% pada 2019. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Dato' Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar menerusi kenyataan media menjelaskan majlis berkenaan akan bertindak sebagai platform perhubungan di antara kerajaan persekutuan dan negeri. Kerjasama itu akan mempergiat usaha memperkasa ekosistem keusahawanan di pelbagai peringkat. Ke arah itu, MPKN berperanan menentukan dasar dan hala tuju pembangunan keusahawanan serta menetapkan skop kerjasama antara kerajaan persekutuan dan negeri. Selain memperakukan langkah dan inisiatif strategik bagi menangani isu, cabaran dan halangan dihadapi usahawan di pelbagai peringkat secara holistik dan bersepadu. Sektor perkhidmatan